chết chạy chạy đến ngay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر. رب تم من بالخير. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم بارك لنا في أعمالنا. بارك لنا في أوقاتنا. بارك لنا في كل شيء أعطيتنا. <applause> اللهم أكرمنا بالإخلاص في القول والعمل إن شاء الله كتب كتاب الحيض والنفاس والاستحابة الذي كتاب مغني المحتاج شرح بدأ الطالبين كرّن إمام خطيب الشربيني رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين آمين Uh, kata Khatib Ash-Shirbini rahimahullahu ta'ala Aqallu sinnil haidhi wa aktharuh uh, Sekurang-kurang tahun hai, Maksudnya sekurang-kurang omoh hi uh, Wa aktharuh dan sebanyak-banyaknya uh, Sebanyak-banyak omoh hi Katanya Aqallu sinnihi Kalabani rada' Tis'u sinin uh, <coughs> uh, sebelum daripada kita baca lagi, kita nak sebut juga uh, satu benda yang uh, penting dalam kita bertamul dengan kitab Turoth. Uh, dia sebenarnya kitab Turoth, dia uh, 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 uslub dia, dia berbeza dengan kitab uh, Mu'asir ataupun kitab Baru. Uh, dia kitab Turoth, dia berbeza dengan kitab Baru. Uh, sebab kitab Turoth dia dapat membentuk. Uh, dia dapat membentuk malakah fiqhiyah dia dapat membentuk madakah fiqhiyah. Nanti kita tengok lagu mana antara cara dia. Antara cara dia membentuk malakah fiqhiyah uh, bagi orang hak yang mendalami dan mempelajari kitab turas. Nanti kita akan tengok eh antaranya. Tengok dia kata aqallu sekurang-kurang umonya, sekurang-kurang omohi. Maksudnya sekurang-kurang omohi. Darah yang keluar daripada seorang perempuan ini boleh dihukumkan dia sebagai darwahid ketika dia mencapai umur sekian-sekian. Sekuang-kuang umur dia Pak ha, Harap Giyang. Sekuang-kuang umur dia, tis'u sinin sembilan tahun. Sekuang-kuang umur dia berapa? Sembilan sembilan tahun. Sebelum daripada dia tengok, Wak Mari perkataan tis'u sinin, dia kata ni, akallu sinin ka labanir rada' ha, tengok. Seperti labanir rada' benda laban, susu Rodok penyusuak. Susu penyusuak. Seperti labani rodok susu penyusuak. Sebenarnya permasalahan penyusuang dia bak lain. Dia bak, bak lain. Tetapi, tengok ni antara cara uh, ia, uh, yang dibuat oleh ulama' fiqh sebelum lagi pada ni. Dia supaya kita ni dapat uh, benda, memahami beberapa furuk yang berbeza di bawah satu kaedah. Okay? Beberapa furuk yang berbeza di bawah satu kaedah. Kalau bandir rada' bandingannya ada bandingan dia kaf ni dipanggil kaf li tangzir. Kaf li tangzir bukan kaf li tamfil. Di kaf ada banyak makna. Antara makna kaf adalah kaf ni untuk tamfil, membuat contoh. Dan ada kaf bukan untuk buat contoh, li tangzir untuk membuat perbandingan. Sekuang-kuang umur 9 tahun, perbandingannya adalah seperti susu penyusuan. Jadi kaf ni dipanggil kaf mana? kaf at-tangziriyah nama dia. Di sana ada kaf at-tamthiliyah dan di sana ada kaf at-tangziriyah. Jadi sekarang ni nak cerita lagu mana? Okey, kita kita hurai dulu eh. Sebagaimana sekurang-kurang umur 9 tahun sama juga sama juga, sekurang-kurang umur susu dalam bak penyusuang adalah 9 tahun. Dengan maksud, seorang perempuan, kalau sekiranya umur 7 tahun ada susu, lalu dia bagi kepada seorang budak cukup 5 kali, maka tidak sabit. Tidak sabit penyusuang di situ. Kerana dia belum lagi mencapai sekurang-kurang umur penyusuang. Kerana penyusuang ini adalah forak daripada mengandung. Berarti malak. Penyusuan adalah forok daripada mengandung. Faham? Maka tidak mungkin seorang perempuan mengandung sebelum daripada sembilan bulan. Faham taknya? Maka forok dia tidak diambil kira. Maksudnya susu yang keluar daripada dia. Lalu diberi kepada seorang budak. Walaupun cukup umur lima tahun. Eh, cukup lima, lima tahun. Cukup lima kali. Silap. Cukup lima kali. Tapi tidak tidak sabit penyusuan. Bak ni bak lain. Cuma dia nak meletakkan di bawah satu benda, satu benda. Walaupun forok yang berbeza tapi di bawah satu benda. Satu kaedah. Okey, boleh faham? <coughs> Okey. Aqal lu sini sekurang-kurang omonya haid. Kaf ni dipanggil kaf mana? Kaf li tangzir. Bukan kaf li at Dia ada perbezaan di antara kaf at dengan at-tangziriyah. Perbezaannya adalah kita tengok apa yang berada selepas daripada kaf kalau dia ni apa hak yang berada selepas daripada kaf kalau dia tidak uh, masuk di dalam apa yang berada sebelum daripada kaf dia tidak masuk di dalam apa hak yang ada sebelum daripada kaf maka dipanggil kaf, tu kaf li litagziriyah kalau dia masuk dalam benda hak yang sebelum daripada kaf tu dia panggil kaf litagziriyah okey boleh faham faham kalau dia masuk di dalam apa hak yang ada sebelum daripada kaf kalau dimasuk di dalam apa hak yang ada sebelum daripada kaf maka tu dipanggil kaf litamthin. untuk membuat contoh faham untuk membuat contoh kalau dia tidak termasuk dalam apa hak yang sebelum daripada kaf tu dipanggil kaf litangdhiriyah contoh kita kata benda kita kata zaidun ka khalid zaid seperti khalid okey khalid apa hak yang berada selepas daripada kaf okey boleh faham apa yang berada selepas daripada kaf Adakah Khalid dimasuk dalam Zaid? Tidak. Khalid lain, Zaid lain. Di kaf pada ka Khalid, dia boleh digun banyak-banyak banyak uh, makna. Dan boleh kita guna kaf di tangzir di sini. Faham? Kita nak bandingkan di antara benda Zaid dengan Khalid. Okay, itu sebagai contoh sahaja. Uh, perbahasan panjang, waktu kena bahas dalam ilmu Nahu. Cuma kita buat mari sepitah lalu. Jadi sekurang-kurang Omohi adalah uh, sembilan tahun tis'u sinina. Sembilan tahun. Sembilan tahun ni, sinina qamariyatin. Tahun yang dinisbahkan kepada qamariyah. Yang dinisbahkan kepada bulan. Maksud qamariyah adalah tahun di sisi orang orang Arab. Itu maksud tis'u sinin qamariyah. Jadi perkataan sembilan tahun, kita kena faham tahun di sini bukan tahun masihiyah. Tetapi tahun dia Qamariyah. Maksud tahun Qamariyah adalah tahun di sisi orang Arab. Faham? Dia ada perbezaan di antara tahun Masihiyah dan tahun Qamariyah. Kamafil fil Muharrar. Uh, sebut secara jelas dalam kitab Muharrar. Oh, ini tidak sebut secara jelas. Tis'us ini, Imam Nawawi tidak sebut secara jelas. Qamariyah ke? Masihiyah ke? Tidak sebut secara jelas. Lalu Khotib Ash-Shirbini kata perkataan qamariyah kama fil muharrar sebagaimana hak yang disebut dalam kitab muharrar jadi benda ini disebut secara jelas dalam kitab muharrar okey jelas kan kenapa imam nawawi tidak sebut kerana maklum bagi penuntut ilmu bahawasanya pengiraan tahu di dalam Islam dalam hukum fiqh mesti kena kira tahun qamariyah okey boleh faham dalilnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam al-Quranul Al Karim Wa yas'alunaka 'anil ahillah. Yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin wal hajj. Mereka itu bertanya kepadamu ya Muhammad tentang anak bulang. Katalah anak bulang itu adalah waktu-waktu bagi manusia dan haji. Qul hiya mawaqitu lin Dia adalah waktu-waktu bagi manusia dan waktu bagi haji. Baik. Katanya walau bil biladil harrah walaupun di negeri yang panas. Dia dia ada perbezaan di antara negeri panas dan negeri sejuk. Dia biasanya negeri sejuk lambat sikit orang puan datang haid. Negeri panas cepat. Walaupun di negeri panas orang puan tu datang haid cepat kebiasaan, tetap ukuran dia adalah 9 tahun. Tetap ukuran dia adalah 9 tahun. Okey, jelas kan? Okey, Kenapa koh? kenapa koh? Sekurang-kurang umur dia sembilan tahun. Kenapa koh? Sekurang-kurang umur dia sembilan tahun. Ha, lil wujud. Lam tu dia panggil illah. Illah ni maksudnya lam dengan makna kerana dia bergantung kepada suatu yang dihadaf. Yang difahami daripada nisbah mubtada khabar. Ni orang belajar nahu dia fahamlah. Sebab aqallu mubtada tis'usinin khabar. Uh, takdir lagu mana? Wa inna kana uh, takdir gitu. Wa inna ma kana aqallu wujudihi tis'asinin lil wujud kerana wujud. Kerana apa dah? Kerana benda sekurang-kurang omohi adalah 9 tahun kerana wujud. Apa benda kerana wujud? Kerana benda tu ada. Kerana begitulah hak yang adanya. Begitulah yang realitinya. Begitulah benda hak yang wujud. Okey boleh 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 faham. Sekarang ni kita kena faham benda kita. Dia sekarang ni nak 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 you nak bagi ta'lil al-fiqhiyah. Dia nak bagi ta'lilat al-fiqhiyah. Alasan-alasan yang disembuhkan kepada fiqh. Uh, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ni kita kena faham bahawasanya haid hey, sabit. Haid hey, ataupun al-haidu darah haid sabit dan uh, sabit daripada al-Quran, sabit daripada hadis dan dengan ijma' ulama. Tidak gitu. Hai sabit dengan dalil daripada al-Quran, dalil daripada hadis dan dengan ijma' ulama. Tidak gitu. Okey, itu yang pertama. Manakala uh, bermula daripada kalangan sahabat. Mereka berbincang tentang sekurang-kurang tempoh haid mereka berbincang tentang sebanyak-banyak tempoh hari. Jadi apabila start daripada dulu berlaku perbincangan di antara para ulama selepas daripada Rasulullah berkenaan dengan sekurang-kurang tempoh hari, kebiasaan hari, sebanyak-banyak hari. Sedangkan dalam hadis tidak disebut secara jelas melainkan berkenaan dengan kebiasaan tempoh hari sahaja yang disebut. Maka ulama menggunakan kaedah. Yang mana kaedah ini diambil daripada Al-Quran dan Hadis selepas daripada proses kajian. Okey, boleh faham? Nanti kita tengoklah apakah yang digunakan, kaedah yang digunakan dalam menetapkan sekurang-kurang tempoh haid, sebanyak-banyak tempoh haid. Dia katakan dia wujud kerana wujud. Benda wujud kerana ada. Dia kita nak tahu ada ke tak, mesti kena melalui istiqrak. Membuat penelitian. Jadi, ulama'-ulama' membuat penelitian. Imam Syafi'i. Dan ulama' yang sebelum daripada Imam Syafi'i juga pernah membuat penelitian terhadap perkara ini. Tengok. Kerana apakah uh, sekurang-kurang tempoh haid, uh, sekurang-kurang umur haid dikirakan sembilan tahun? Eh, saat ni anda cakap, tukar-tukar. Anda kira sekurang-kurang haid, uh, kebiasaan haid. Uh, sebanyak-banyak haid. Dia ni uh, tukar-tukar sekuang-kuang umur haid. Uh, tukar. Uh, tukar-tukar sat ni. Okey tak apalah lebih kurang je. Sekuang-kuang umur haid. Dia sama je sebenarnya, sama je. Uh, sekuang-kuang umur haid, penentuan penentuan sekuang-kuang haid, sebanyak-banyak haid, semuanya adalah lil wujud. Semuanya adalah alasan dia lil wujud. Okey boleh faham? Bak apa kau? Alasan dia sekurang-kurang umur haid 9 tahun kerana lil wujud Aki okay, alasan dia pula. Li'annama warada fi syari. Kerana sesungguhnya barang yang datang di dalam syarak. Hi, datang dalam syarak. Berdasarkan kepada Quran dan Hadis. Hi, adalah suatu tempoh yang tertentu. Barang yang datang di dalam syarak. Wala dhabita lahu syari'yun. Dan tidak ada dhabi. Tidak ada ukuran baginya. Yang dinisbahkan kepada syarak wala dhabita lahu syar'iyun boleh baca syar'iyan pun boleh baca kalau baca syar'iyun dia na' bagi dhabit kalau baca syar'iyun dia na' bagi dia bagi dhabit kalau baca syar'iyan juga na' bagi dhabit dah pula dah tu kena belajar dahulah kena belajar nahul baik wala dhabita lahu syar'iyun syar'iyan dia syar'iyan tak ada alif alif tanwin nasab tak ada tak ada salah tak ada alif pun mengikut lugah Rabi'ah nama dia. Walaupun jumhur kebanyakan lurah uh, uh, penggunaan dalam bahasa Arab kalau tanwin nasab mesti kena ada alif uh, tetapi di sana ada lugah yang dikenali sebagai lugah Rabi'ah yang tidak mensyaratkan meletakkan alif pada tanwin nasab. Baik. Biarlah tu. Wala dhabitalahu syar'iyun ataupun syar'iyan wala lughawiyun ataupun wala lughawiyan ketika tu yutba'u fihi alwujudu tengok kerana ni kaedah ha? ha? ni kaedah kerana barang yang datang ia pada syarak barang yang datang pada syarak contohnya di sini adalah mana? dia haid haid ni datang pada syarak dan haid ni diterikat dengan masa ha, dan para sebahagian daripada sahabat menyebut tentang tempo-tempo haid maka ketika mana ada barang tu dia datang di dalam syarak dia ada haid ni datang dalam syarak sabit dengan quran sabit dengan hadis Lepas tu, wala dhabita lahu syar'iyun. Dan tidak ada ukuran. Dia dhabit ni, dia tiga. Dia dhabit yang pertama, dhabit yang dinisbahkan kepada syarak. Maksudnya syarak menetapkan dhabit tersebut. Syarak yang menetapkan ukuran dia. Yang keduanya, lurah yang menetapkan ukuran dia. Yang ketiganya adalah, benda uruf ataupun, benda kewujudan yang menetapkan ukuran dia. Sekarang ni kita tiga, ada tiga ukuran. Okey, boleh faham? Ketika hey disebut dalam syarak dan dia terikat dengan masa dan sebahagian daripada sahabat membincangkan tentang masa dia. Okey, boleh faham? Tentang tempoh umur Maka ulama tengok ada dok dalil daripada Quran dan hadis-hadis yang boleh diterima yang menetapkan umur hey. Okey, tak ada. Lepas tu dia pergi kepada lurah. Dalam penggunaan bahasa Arab ada tak penetapan omohi? Tak ada. Jadi kalau tak ada, hotni tak ada. Babi, ukuran pada syarak tak ada. Ukuran pada lurah tak ada. Maka dia kena kembali kepada mana? ukuran pada kewujudan. Faham tak kian? Maka untuk memastikan kewujudan ini. Maka melalui proses dia. Istiqra. Membuat pe -penalitian. Okey, boleh faham? Itu maksud, li ma wara wa la wa Pada ma ha, dalam syar'i, dan syar'i, tidak ada dalam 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 syar'i, tidak kaf dalam syar'i, bandingannya adalah kal qabdi ah uh, payah lalu ni <laughs> dia buat perbandingan kal kal qabdi seperti qabaq uh, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala uh, uh, apakah yang dimaksud dengan qabaq qabaq ni uh, dia kita guna perkataan qabaq dalam beberapa perkara antaranya dalam masalah kita melakukan jual beli antaranya adalah dalam masalah kita melakukan dia kita melakukan jual jual beli ketika mana kita melakukan jual beli maka kita kena qabab kita kena qabab Maksudnya kita kena qabab kita kena ambil kita kena terima faham tak ni tu makna qabab asal makna qabdun genggam kita kena terima tu asal makna qabab dan perkataan ataupun perbincangan qabab ni panjang lah kita di sana ada hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim. Kata Nabi SAW dalam kitab sahihnya. Mani beta'a Hadis ini juga dikeluarkan oleh Imam Bukhari. Imam Bukhari, Imam Muslim dan beberapa orang ulama hadis yang lain. Kata Rasulullah, Mani beta'a ta'aman. Fada yabi'hu hatta yaqbidah. Barang siapa yang membeli makanan, maka jangan dia jual. Sehingga dia qabab makanan tersebut. Fendi, benda. Telepon ke Kak Eni. Uh, Kak Eni, minta uh, uh, buku nasi. Boleh lima buku. Okey. Lepas tu, Zo kata nak beli nasi lah. Kata Fendi, gini lah Zo. Sekarang ni Fendi akak dah jual beli dengan Kak Andy. Faham? Masalah bayar hutang ke, tunai ke, hak tu nombor dua. Jelas tak? Lepas tu, Zo kata nak beli nasi. Ha, ah, gini Zo. Ini ke Kak Andy. tadi, anda beli nasi harga 25 ya. Sebab lima buku. Anda ambil untung 2 ya je atas buku. Contoh. Boleh tak gitu? Tak ada masalah. Zul terima. Zul tak ada masalah sebab tak ada nasi. Ha, Zul terima tak ada masalah. Sebab Zul gambar bandi biar ambil puluh ya pun tak apa. Ha, uh, contoh. Okey, Zul terima. Jadi kita lah. Okey, Ambil jual nasi tersebut. Gambar dia sekian-sekian. Gini-gini -sekian. sekian, Bet uh, gini -gini sekian, -sekian. Uh, tahu dah kan? Uh, nasi kat ini tahu belakang dah. Sekian-sekian-sekian. Okey. Uh, dengan bayaran sekian. Fendi kata, saya jual. Zul kata, saya beli. Bayar lalu. Maka tidak boleh. Sebab apa Sebab Fendi belum lagi qabab. Walaupun nasi tu nasi Fendi dah. Walaupun nasi tu nasi Fendi dah. Sebab Rasul kata lagu tu. Rasul kata mani bita anta aman fala yabihu hatta yaqbidah. Apa nak kiri? Itu makna qabab. Lalu <coughs> dalam hadis ni Rasul sebut makanan. Selain daripada makanan, khaitir ke, hesek ke apa, Maka kata Abdullah bin Abbas dalam hadis dalam asar yang diriwayat oleh Imam Muslim. Kata Abdullah bin Abbas, wa ahsi shayin bimang taam dan aku menganggap setiap sesuatu sama dengan makanan. Bukan hanya makanan, bukan selain daripada makanan pun dia sama dengan makanan. Sebab itulah ulama meletakkan syarat. Orang tu kalau dia beli sesuatu benda, mesti dia kena kawab dulu, bagulah dia boleh jual balik perkara tersebut. Sekarang ni Okey, apabila Rasulullah mengsyaratkan qabab dalam penjualan makanan. Sebelum daripada dalam pembelian makanan sebelum daripada dia jual balik. Maka ada dak disebut di dalam hadis bagaimanakah cara nak qabab? Tak ada. Okey, boleh faham? Tak ada disebut cara nak qabab rumah, tak ada cara nak qabab tanah, tak ada cara nak qabab ni, tak ada cara nak qabab ni, tak ada. Dia harta ni dia ada harta yang boleh dipindah, ada harta yang tidak boleh dipindah. Kalau kang gitu kang ada harta mangkul dan ada harta ghairu mangkul. Maka tidak disebut dhabit di ukuran qabad di dalam syarak. Okey boleh faham? Dan tidak disebut tidak ada dhabit ukuran qabad dalam bahasa. Dalam penggunaan bahasa qabad ada diguna dalam bahasa Arab. Qabad makna genggam. Ada tak penjelasan dalam bahasa maksud qabad? Tak ada disebut secara terperinci. Maka apabila tak ada hak ni tak ada, hak ni tak ada maka kembali kepada mana? uruf, kembali kepada wujud. Bagaimanakah uruf menilai sebagai qabab? Rumah tak akan nak genggam. Tak akan nak ambil dengan tangan. Okey boleh faham? Kalau kereta cukup serah kunci. Sebagai contoh. Rumah cukup serah kunci sebagai contoh. Perbasang panjang waktu tu dalam bab muamalat. Maksudnya dalam masalah qabab datang pada syarak. Qabat ma warada fi syarak. Ada dhabi' tak? Tidak ada dhabi' syar'i. Tidak ada dhabi' lugawi. Maka kembali kepada wujud. Itu maksud yutba'u. Yutba'u fihi al-wujud. Okey jelah. lah. Kalqabdi. Wal-hirzi. Al-hirz. Al-hirz maksudnya al-hirz. Al-hirz ni adalah tempat simpanan harta. Maksudnya al-hirz tempat simpanan harta. Lagu mana maksud al-hirz? Okey, gini. Kita sekarang ni antara hukum hudud adalah potong tangan bagi pencuri. As-sariqu, as-sariqu was as-sariqatu faqata'u aydiyahuma. Pencuri lelaki dan pencuri perempuan eh, <coughs> pencuri lelaki dan pencuri perempuan hendaklah kamu potong tangan keduanya. Baik. Nah, cuma hak yang wajib melaksanakan hukum ini adalah kerajaan, pemerintah. Ha, pemerintah hak yang wajib melaksanakan hukum ini. Kalau pemerintah tidak melaksanakan hukum ini tanpa sebarang uzur syar'i, kita tidak, tidak, boleh kata ah, pemerintah yang tidak melaksanakan hukum hudud maka berdosa besar. Menolak hukum Allah Subhanahu wa taala wa man lam yahkum bima anzal Allah fa ulaika humul kafirun. ha, <laughs> nanti dulu kan jangan kado. kita kena tengok ada uzur syar'i ataupun tidak. Uh, ada uzur syar'i ataupun tidak. Ada keuzuran ataupun tidak. Kalau tak ada keuzuran, hukum dia adalah berdosa. Hukum dia adalah berdosa. Kalau sekiranya ada keuzuran, maka hukum dia tidak berdosa. Tapi mesti kena ada uh, benda usaha kepada perkara itu. Mesti kena berusaha. Mesti kena ada usaha. Baik, selimi muslima indah rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam masalah uh, kita nak melaksanakan hukum hudud, nak kerak tangan kepada pencuri, dia ada syarat-syarat dia. -syarat Antara syarat dia adalah, mesti pencuri saat itu telah mengambil harta tersebut dan mengeluarkan harta daripada tempat simpanan dia itu mana tempat al-hirz kalau dia baru pegang baru ambil tak dalam poket tapi uh, uh, ataupun dia ambil ambil baru pegang baru belum lagi dia mengeluarkan benda tu daripada al-hirz dia maka walaupun dosa dah sedah dia sebab qasad untuk curi ambil dah tetapi belum lagi dia mengeluarkan benda tu daripada al-hirz daripada tempat simpanan dia maka ketika itu tidak ada potong Maksudnya tidak boleh tidak potong tangan pencuri tersebut. Okey, jelas kan? Sama juga dikirakan juga benda saat di harta sak itu diletakkan pada al-hirz yang layak dengannya. Dah bah hilang, bah oh, hilang. Dah mula tak mana aku sipang molek dah, sipang mana? Tu sipang luar pagar. Tu tempat sipang ambahku luar pagar atas atah tiang gitu je aku sipang. Tu orang ambil dah. Oh. Ha tu mung, tidak letak pada tempat hak yang selayak je. Faham? Dia ada syarat-syarat dia. Ah ha, jelas dak ah? Ha? Jadi sekarang ni di dalam nas syarak barang hak yang berada pada tempat simpanan dia diambil kira untuk melaksanakan hukum hudud. Okey boleh faham? Tapi penjelasan tempat simpanan setiap barang secara terperinci tidak ada. Okey faham. Ukuran tempat simpanan barang secara terperinci tidak tidak ada. Jadi apabila benda tu datang pada syarak, dia tidak ada ukuran pada lurah. Tidak ada ukuran pada syarak. Maka diambil ukuran pada uruf. Okey, boleh boleh faham? Jelah tak? Okay. Sama dengan masalah, benda sekurang-kurang umur, haid sembilan tahun. jadi lambat sikit eh. Nak orang abad ni. Kalau nak orang gitu memang tak faham lah. Kalau nak orang gitu. Nak orang gitu, baca gitu je lah. Ha. Baik. Habis. Maka Khatib Ash-Shirmini rahimahullah subhanahu wa ta'ala mendatangkan perkataan Imam Syafi'i. Qala al-Imam Syafi'i telah berkata oleh Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Muhammad, Muhammad bin Idris al shafii Seorang ulama yang cukup masyhur Yang diiktiraf dengan kesepakatan tentang keilmuan. Tentang keilmuannya diiktiraf dengan kesepakatan ulama. Kalau Imam Abu Hanifah adalah Mashhur di kalangan ulama-ulama mazhab Abu Hanifah, al imamul A azam Imam A A'zam yang paling besar. Tetapi keilmuan Imam Abu Hanifah masih lagi ada segelintir yang mempertikaikan Imam Abu Hanifah. Ada sebagian daripada mempertikaikan. Walaupun hak yang benarnya, hak yang betulnya adalah uh, Imam Abu Hanifah keilmuan dia tidak di, tidak perlu dipertikaikan, tapi masih lagi ada. Tapi berbeza dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tidak ada ulama mu'tabar yang mempertikaikan keilmuan. Imam Syafi'i. Baik, sedemi muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Yang lahir pada tahun 150 Hijrah, wafat pada tahun 204 Hijrah. Kata Imam Syafi'i, a'jalu man sami'tu minan nisa'i tahidhu. A'jalu min man sami'tu minan nisa'i tahidhu nisa'u tihamah. Uh, maksudnya, secepat-cepat. atau makna a'jal, isim tafdil. Secepat-cepat. Maksudnya, seawal-awal. Mereka yang telah aku dengar. Siapa kau mereka ni? Minan Nisa bayan bagi man. Uh, dari kalangan perempuan. Maksudnya, seawal-awal perempuan. Uh, sebab man tu uh, maksud dia perempuan. Sebab Minan Nisa bayan bagi dia. Min tu dibagi min lil bayan. Min untuk menjelaskan man isim, isim mausul secepat-cepat, seawal-awal perempuan yang aku dengar sami'tu ai sami'tuhu sebab man uh, isim mausul isim mausul ila silatin wa aid dia perlu kepada silah dan aid aid ni dihadaf hadaf Se, seawal-awal mereka yang aku dengar dari kalangan perempuan tahid datang haid maksudnya perempuan yang paling awal datang haid yang aku dengar lah yang sampai kepada pengetahuan aku sampai kepada pendengaranku adalah nisa utihama perempuan Tihamah. tihama ni adalah Mekoh dan sekeliling, sekeliling kelalangnya uh, sekeliling kelalangnya ya Mekoh, sekeliling kelalangnya negeri panah. ha yahidda litis'i mereka itu datang darauhid ketika umur berapa tahun 9 tahun okey jelah okey habis. Jadi ketika dia kata se, sekurang kurangnya 9 tahun. Maka Khatib asy Bini dia kata Imam Syafi'i pernah sebut. Aku dengar orang yang paling awal datang haid adalah perempuan Tihabah. Kau sampai kepada pendengaranku. Baik, dan Imam Syafi'i dia bukan dia Mekah <coughs> dia duduk, Madinah dia duduk, Yamang dia pergi, di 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 mana di Iraq dia pergi di Mesir dia pergi maksudnya dia merantau bukan dia ber, berada di satu satu tempat faham dia merantau merata dunia merata negeri bukan merata dunia di Malaysia ada siapa <laughs> jangan kata siapa Malaysia pula <laughs> uh, muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata dia lagi <coughs> ai apabila dikatakan tis'usinina uh, Qamariyah ay taqriban la tahdidan. Sembilan tahun saat itu. Taqriban. Sembilan tahun lebih kurang. La tahdidan tidak tepat-tepat. Sembilan tahun lebih kurang tidak tepat-tepat. Dia sembilan tahun ni maksud dia sembilan tahun. Maksud dia sembilan tahun. Uh, maksud sembilan tahun adalah cukup sembilan tahun. Maksud tahun yang ke sepuluh. Itu maksud sembilan tahun. Masuk tahun yang ke sepuluh. Kek kita akan uh, tengok lepas daripada ni. Kita akan tengok lepas daripada ni dia akan sebut. Nanti kita akan tengok lepas dia, dia sebut pada ni. Cuma dia nak hurang lalu. Dia sembilan tahun di sini. Dia ada tiga pandangan. Pandangan yang pertama adalah permulaan sembilan tahun. Tidak permulaan sembilan tahun. Maksudnya, walaupun tak cukup lagi sembilan tahun, tak masuk tahun yang ke-10. Asal masuk 9 tahun je. 8 tahun, Tak masuk 9 tahun. Ha. Cukup dah 8 tahun, masuk 9 tahun. Ya dah. Huh? Okey, tu satu pandangan. Pandangan yang kedua adalah, mesti kena berlalu separuh 9 tahun. Faham tak lagi? Walaupun tak cukup 9 tahun, tak masuk tahun yang ke-10. Yang penting, separuh 9 tahun. Jadi kalau setahun tu setengah tahun dah. Cakap kita 8 tahun setengah. Nah, ha, pada lagi 8 tahun setengah. Jadi bermakna setengah saat itu dia duduk pada tahun yang ke-9. Tapi cukup lagi 9 tahun. Belum lagi. Maka darah yang keluar sudah dikirakan haid. Berapa pandangan dah? Ha? Yang ketiga. Mesti kena tamamu. Tamamu tis'i sini. Mesti kena cukup 9 tahun. Faham? Tapi kena ingat 9 tahun ni kira dengan tahun Qabariyah. Tapi kalau tahun Masihiyah cukup 9 tahun. Belum lagi cukup. Ha, Okey, jelaskan. Tak cukup lagi 9 9 tahun. Jadi cukup 9, 9 tahun. Ha, nah, jelas tak? Cukup 9 tahun. Cukup 9 tahun ni, adakah Taqriban ataupun tahdidin? Ataupun ada adakah Taqribiyah 9 tahun ni Taqribiyah ataupun tahdidiyah. Taqrib makna lebih kurang. Kalau lebih tu jelas. Kalau kurang, tak cukup 9 tahun. Sikit lagi. Bagaimana hukum ni? Okey, boleh faham? Tahdidiyah ni mesti kena tepat-tepat. Start daripada dilahi, sampai ke sekarang, memang cukup 9 tahun masuk tahun yang ke-10 dah. Baru kira darah haid. Itu makna tahdid. Okey. Pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i adalah taqribiyah. Apa dia taqribiyah? Lebih kurang. Maksudnya kalau kurang sikit. Tak cukup lagi 9 tahun. Tapi sikit lagi tak cukup. Ada hanya tinggal beberapa hari sahaja. Maka darah yang keluar telah dihukumkan sebagai darah. Darah haid. Tapi kalau dok cukup tu banyak. Maka bukan. Bukan haid. Okey. Boleh faham? Jelah ke doang? Masalah sekarang ni. Sikit dengan banyak. Kan kita kata kalau sikit lagi. Hei ya. Lah. Kalau banyak. Nak cukup 9 tahun banyak lagi. Banyak hari lagi. Panjang lagi tempoh nak cukup 9 tahun. Maka bukan haid. Sekarang ni ukuran sikit banyak tu lagu mana pun doang? Jelah doang? Ukuran sikit banyak lagu mana? Maka kata ulama' Ukuran sikit banyak adalah ambil. Suci dan haid. Tapi ambil yang paling kurang. Sekurang-kurang suci. 15 hari. Sekurang-kurang haid. Sehari semalam. Ha, faham? Jadi berapa hari semua sekali? 16 hari. Kalau daripada tempoh keluar darah. Dan sebelum uh, uh, sebelum cukup 9 tahun. Dengan cukup 9 tahun. Telus. Haid dan suci. Telus berapa hari? Telus 16 hari. Maksudnya daripada keluar darah, permulaan keluar darah, hingga kepada cukup 9 tahun, teluh 16 hari. Budi tak 16 hari tengah tu. Maka darah yang keluar bukan, bukan haid. Sebab dikira kan, banyak. Faham? Tapi kalau tak telus, tak telus. Maksudnya daripada tempoh keluar darah hingga cukup 9 tahun tu, tak teluh pun 16 hari. Maksudnya tak teluh 16 hari? Tak teluh 16 hari tengah tu tak boleh? sebab 14 hari lagi berbaki ataupun 15 hari setengah 15 hari setengah tak telus 15 hari uh, 20 jam tak telus 15 hari 23 jam telus ke tak? Tak telus okey jelas kan maka darah yang keluar telah dihukumi sebagai darah darah haid jelas dak jelas faham dak ni ye start start kira darah tu penuh dalam janah start kira permulaan keluar darah Faham? Cuma kalau darah tubik... big, siapa ke masuk dalam 16 hari saat dia. Faham? Maka hak yang dalam tempoh hak yang telus dikirakan istihadah. Faham? Hak yang keluar daripada tempoh 16 hari tu dipanggil istihadah. Hak yang dalam tempoh 16 hari tu dikirakan Hey, nanti kita akan contoh. Kita akan buat contoh. Faham lagi. Baik. <tuh> Katanya, ay taqriban la tahdidan lebih kurang tidak tepat-tepat sebab tu dia kata fayusamahu maka dimaafkan dimaafkan maksud benda, dimaafkan dimaafkan ni maksudnya darah tersebut dihukumkan sebagai darah walaupun belum lagi cukup 9 tahun dah tak cukup 9 tahun ah biarlah maaflah tu tak cukup tu ah lah beralah ah ha, tu maksud fayusamahu maka dimaafkan qabla tamamiha sebelum daripada sempurnanya sempurna sembilan tahun nah tengok perkataan tamam maksud dia tamam sempurna maksudnya pandangan mu'tamad dikirakan sempurna sembilan tahun masuk tahun yang ke sepuluh dengan pengiraan tahun Islam dimaafkan sebelum daripada sempurnanya sembilan tahun bima la yasa'u haidhan dimaafkan dengan barang dengan kadar yang tidak telus lah ia, ia ma". Tidak telus haidon satu haid wa tuhran. Dan satu suci. Kita ambil yang paling minima. Paling minimanya. Satu haid, satu suci. Adalah enam belah hari. Betul tak gitu? Faham tak lagi yang enam belah hari yang? kuah suci, lima belah hari. kuah haid, satu hari. Jadi apa hak yang. Barang yang tidak telus akan haid dan suci. Maksudnya tidak telus akan haid dan suci. Tak sampai enam belah hari. Ah, Itu maksud tidak telus satu haid dan satu suci. Maksudnya, tak sapa 16 hari. Tak sapa 16 hari, tak semestinya 15 hari. Tak semestinya 14 hari. 15 hari setengah sapa tak 16 hari? Tak. Faham tak lagi? 15 hari 23 jam sapa tak 16 hari? Tak. Maka, dia panggil tak telus, haid dan suci. Bukan mesti 15 hari. Jelah, tak. Jelah, tak. Do, na, ma, ya, sa, wa, Barang, iaitu apa yang telus, ia... Duna ma yasa'uhuma. Yasa'uhuma. Tidaklah barang yang telus ia akan keduanya. Maksud dia? Tidak dimaafkan. Itu makna duna. Tidak dimaafkan kalau hak telus. Maksudnya, tidak dimaafkan. Maksudnya hak yang keluar tu tidak lagi dihukumkan. Hei. kalau telus. Ha, benda hei dan suci. Iaitu 16 hari. Maka dikirakan hei dah. Kalau tak telus. Maka di, bukan dikirakan haid. Hey, jelas tak? Faham tak ni? Ha, tu maksud. Ha, mahu qabla tamamiha bima la yasa'u haidwan wa tuhuran duna ma yasa'uhuma. Okey. Kita buat contoh. Kita buat contoh. Ha? Katakanlah seorang perempuan ni. Okey. Seorang perempuan ni. Dia dilahirkan. Tengok ah, ha? Dilahirkan pada sebagai contoh. Pada 10. Eh, kita tak contoh uh, pada Uh, tak 20. Okey, contoh 20 ha? Uh. Seorang perempuan ni dilahirkan pada 20 Muharram. Satu pak, satu kosong. Okey, 20 Muharram, satu pak, satu kosong. Dilahirkan. Mok dia melahirkan dia ke, pada uh, Benda 10 Muharram, satu pak, satu kosong. Anjalah. Jadi bermakna 10 Muharram, satu pak, satu-satu. Umur satu. oh, dia cukup setahun. Okay. Sebelah Muharram masuk tahun yang ke-2. Betul tak gitu? Sepuluh Muharram, satu pak, satu dua, dua umur dia dua tahun. Jadi bermakna umur dia sembilan tahun uh, ketika satu pak, satu sembilan. Satu pak, satu sembilan. Sepuluh Muharram, satu pak, satu sembilan. Cukup sembilan tahun adalah sepuluh Muharram, satu pak, satu kosong. Cukup. Sepuluh. Cukup sembilan tahun. Masuk tahun yang ke sepuluh. Jelas dah? Faham lagi? Ke tak faham lagi? Ah dah kan? Okey. Jadi tiba-tiba sebelum 10 Muharram 1410 darah dia keluar. Sebelum. Maka darah yang keluar sebelum daripada cukup 9 tahun. Ha jelas. Darah tu darah apa dia? Maka kata ulama, kadang-kadang darah tu dihukumkan haid, kadang-kadang dihukumkan istihabah. Okey, jadi bermakna ada kala dihukumkan haid, ada kala dihukumkan istihadah. Bila kau dihukumkan haid, bila kau dihukumkan istihadah adalah dhabit dia. Kita kena tengok daripada tempoh keluar hingga 10 muhar. Anda sepuluh ke, du... sepuluh ada ayat 10 ke 20? 10 kat dia. Ke 20? 10 Muharram. Kadang-kadang sebut hak lain, ingat hak lain. Banyak sangat. Uh, Capu aduk kali. Duk dah paling banyak sangat kan? Okey, eh uh, kita tak 20 ha jangan kita tak 10, kita tak 20. Sebab 20 kita nak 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 buat contoh mudah tadi. Kalau 10 kat gigi kita kena ambil bulan lain pula. Kena ambil bulan Zulhijjah sebelum daripada bulan Muharram. Okey, kita tak 20. Eh, 20 Muharram. Dia dilahirkan 20 Muharram 1410. Faham? Jadi umur dia cukup 9 tahun adalah 20 Muharram 1410. Eh, eh 14. Sat ni pada 1410 kan. Lepas tu Oh, bolok juga. Oh. Satu pak satu kosong, satu pak satu satu, satu pak satu dua, satu pak satu tiga, satu pak satu pak. tu? Satu pak dua kosong ah? Eh? Oh, satu pak dua kosong ah? Eh? Ah, betul betul. Satu pak satu kosong, satu pak satu satu, satu pak satu dua, satu pak satu tiga, satu pak satu pak. Siapa ke satu pak dua kosong? Jadi bermakna 20 Muharram, 1, 4, 2, 0. Omor dia cukup 9 tahun. Masuk tahun yang ke 10. Jelah tak? Ha? Tiba-tiba darah keluar sebelum daripada 20 Muharram 1420. Eh? Hak yang nombor 2010 tu fikir sendiri lah. Kadang-kadang bonok anak kabur. <laughs> Kadang-kadang bonok anak kabur. Okay? Baik. 19 tu. So. Uh, cukup 9 tahun masuk tahun yang ke-10. Okey. 19. Uh, Zul Fadli kata 19. Mula? Uh, mula Zul. So, Zul so, sekali lagi. Uh, jadi dia dilahirkan 20 Muharram 1410. Jadi bermakna dua puluh Muharram satu pak satu satu umur dia setahun. Satu pak satu dua umur dia dua tahun. Faham tak lagi? Jadi bermakna umur dia sembilan tahun satu pak satu sembilan. Betul tak kita? Jadi satu pak dua kosong cukup dah sembilan tahun masuk tahun yang ke sepuluh. Okey jelas tak tu? So? Jelah, ha? Okey. Jadi bermakna... Haa... <coughs> Satu pak, satu sembilan. Kira-kira, ya. <laughs> Ada satu pak uh, uh, dua kosong, satu pak satu sembilan. <laughs> betul tak gitu? Sekali lagi, ya. Jadi, kalau dia dilahirkan dua puluh 1410. satu pak satu kosong. Jadi, bermakna dua puluh 1411 satu pak satu-satu, umur dia setahun. Masuk tahun yang ke-dua, betul? Betul tak itu Masuk tahun yang ke-dua. Satu, dua, dua. Jadi, uh, satu pak... Satu dua Umur dia Dua tahun Masuk tahun yang ketiga Oh gitu Oh jadi bermakna Satu empat satu sembilan lah. Bukan satu empat dua kosong Kita tak kita Ah, satu pak satu satu cukup setahu masuk tahun yang kedua. Tu, satu pak satu dua, omong di dua tahun masuk tahun yang ketiga. Jadi nak cukup sembilan tahun adalah satu pak satu sembilan Haa betul Betul Satu pak satu sembilan Tak silap Satu pak satu sembilan Tengok itu Cukup Cukup umur dia sembilan tahun Masuk tahun yang ke Sepuluh Haa Okey Haa uh, Cukup sembilan tahun Haa uh, kata Syed Muhammad Hazim Lahir dua puluh muharam Satu pak satu kosong Cukup sembilan tahun Dua puluh muharam Satu pak satu sembilan Okey beritahu Ah uh, jelah. Doktor Syamsiah kata apa? Masuk uh, 20 Muharram 1419 cukup 9 tahun masuk tahun ke-10. Okey, baik. Uh, selesai. Anda silap tadi. Tak <laughs> uh, apa yang penting uh, tahulah cara kira ang dia. Jadi 20 Muharram 1419 cukup umur dia 9 tahun masuk tahun yang ke-10. Ah uh, jelah ha? Okey, tiba-tiba darah keluar sebelum daripada 10 Muharram 1419. Baik, kadang-kadang dihukumkan darah tersebut haid, kadang-kadang istihadah. Silakan. Okey, apakah ukuran haid ataupun istihadah? Ukuran dia adalah kita tengok daripada tempoh keluar sehingga cukup 9 tahun. Sehingga cukup 20 Muharram, telus dok 16 hari. Kalau telus 16 hari tengah tu, maka yang keluar tu adalah istihadah. Kalau dok telus 16 hari, maka yang keluar itu adalah haid. Jelas tak? Jelas ha? Okey, contoh. 10 Muharram darah mula keluar. 10 Muharram 1419 darah mula keluar. Jadi bermakna daripada 10 Muharram hingga kepada 20 Muharram dak siapa pun 16 hari. Maka darah tu adalah darah dawahi. Tapi kalau 1 Muharram darah keluar dah. Sedangkan daripada 1 Muharram nak siapa kepada 20 Muharram faham? Lebih daripada 16 hari. Telus 16 hari. Telus satu suci satu hari. Maka darah tersebut bukan darah. Bukan darah. Bukan darah istihabah. Jelah ha? Ha, lambat sini sikit Kata waqila aqalluhu tasi'ah. Ha, kata qil sekurang-kurangnya adalah permulaan tasi'ah, permulaan 9 tahun. Wa qila Berlalunya separuh 9 tahun. Anda sebut dah bagi pandangan ni tadi. Anda sebut dah kan? Ada pandangan utama, pandangan, pandangan mu'tamad mesti kena tamam tis'i Cukup 9 tahun. Pandangan yang kedua adalah awwalu tasi'ah, permulaan 9 tahun. Okey nah, jelah dah tak? Jelas kan dia? Pandangan yang ketiga maksudnya mudiyu nisfiha. Berlalu separuh sembilan tahun. Okey. Kita sebut dah kan? Tak, tak di tiga pandangan kan? Okey, habis. Ni masalah yang berkait dengan keluar sebelum daripada cukup sembilan tahun. Berkait dengan masalah tu lagi. tadi dia bagi pandangan lain dulu. Lepas tu nak sambung lagi perbahasan dia. Walau ra'ati damah. Sekiranya melihatlah perempuan ad-damah. Baca gitu lah. Jangan tasydid atau mim bukan adamma ad bukan. Walau ra'ati dam. Ha, kau nak baca waqaf. Walau ra'ati dama ayyaman. Sekiranya melihatlah ia seorang perempuan. Adama ad darah. Ayyaman beberapa hari. Ayyaman beberapa hari. Lebih daripada sehari semalam sebab ayam adalah jamak. Sekurang-kurangnya jamak adalah tiga hari. Ha, sekurang-kurangnya jamak adalah tiga. Hari. Walau ra'ati dama ayyaman. Dia melihat darah beberapa hari. Ba'aduha mubtada. Qabla, zama, qabla zamanil imkan khabar. Wa ba'aduha fihi. Sebahagian daripada hari-hari tersebut. Sebelum daripada zaman imkan. Sebelum daripada tempuh ataupun masa mungkin. Di zaman imkan, di zaman yang boleh dihukumkan hid zaman yang boleh dihukumkan haid. Dia zaman yang boleh dihukumkan haid. Tempuh dia darah ni apabila dia keluar. Dia kadang-kadang dia keluar dalam tempoh yang boleh dihukumkan haid. Itu dia panggil zaman imkan. Kadang-kadang dia keluar dalam tempoh yang tidak boleh dihukumkan haid. Dia tempoh yang boleh dihukumkan haid, dia dua. Yang pertamanya, perempuan tu perempuan mubetada'ah. Perempuan mubetada'ah, mesti kena cukup umur dia sembilan tahun. Apabila cukup sembilan tahun, maka tu dipanggil zaman imkan. Jadi apabila dikata qabla zamanil imkan sebelum daripada zamanil imkan dengan makna dia keluar sebelum daripada cukup 9 tahun. Jelas tak? Jelas tak? Istilah zamanil imkan diguna istilah lain. Sekali lagi ya. Eh? Perkataan zaman al imkan ni penting kita kena faham zaman imkan. Tempoh imkan. Sebab akan datang kita akan jumpa setiap dagoh. Kita akan jumpa ibarat. Setiap dagoh yang keluar dalam zaman imkan dihukumkan dagoh tersebut sebagai dagoh Okey, bagaimanakah yang dikatakan zaman imkan? Zaman imkan dua. Yang pertamanya untuk mu ah, mesti kena mencapai usia 9 tahun. Perempuan yang kali pertama keluar darah. Tapi kalau mu'tadah mesti kena setelah daripada dia mengalami suci 15 hari 15 malam. Itu makna zamanil imkan bagi mu'tadah. Da Lain daripada zamanil imkan bagi mu ah. Apabila dikata darah tu sebahagian daripada darah tu keluar sebelum daripada zaman imkan bermakna dia keluar sebelum daripada cukup 9 tahun. Ha, jelas tak? Wa ba'dhuha fihi dan sebahagiannya ayam fihi fi zamanil imkan. Maksudnya sebagai contoh. Sebagai contoh umur dia cukup 9 tahun 20 Muharram 1419. Okey. Okey 20, okay, 20 Muharram 1419. Tiba-tiba, satu Muharram, satu pak, satu sembilang, darah keluar dah. Satu Muharram, dua Muharram, tiga Muharram, empat Muharram, lima Muharram, enam Muharram, tujuh Muharram. Okey, berhati malak. Faham tak, Giyang? Jadi, bermakna tujuh hari keluar. Jadi, apabila tujuh hari keluar, jadi baki, tujuh hari, baki nak cukup, uh, benda dua puluh Muharram, tinggal lagi tiga belah hari. Nah, faham tak, Giyang? Jadi dalam tujuh hari ini ada darah keluar sebelum daripada zaman imkan ada keluar di dalam zaman imkan. Maksudnya ada darah yang tujuh hari ini berada di dalam tempoh sebelum daripada ataupun keluar uh, uh, dalam uh, maksudnya daripada dia nak sampai kepada sembilan tahun tak telus enam hari. Ada yang telah telus. -telus. Ha, jelah jelas lagi Jelah Jelas lagi. Maka ketika itu kata dia Ja'alathari Jawab bagi lau Ataupun ju'ila thani. Boleh. Ju'ila thani. Pakai naib fa'il. Uh, ataupun uh, kita pakai bina majhul. Ju'ila thani. Dijadikan akan yang kedua. Yang kedua maksudnya yang kedua. Yang berada dalam zaman imkan. Dijadikan haidhan. Haid. Tapi dengan syarat. In wujidat syuru'uhul atiyah. Jika didapati akan syarat-syaratnya yang lagi akan datang. Benda syarat yang lagi akan datang. Cukup sehari semalam. Tidak lebih. Dari pada 15 hari. Hak yang di dalam zaman imkan tu. Cukup sehari semalam. Tidak lebih daripada 15 hari. Hak yang duduk dalam zaman imkan, dihukumkan haid. Dan hak yang tidak duduk dalam zaman imkan, hukum haid ke tak? Tidak dihukumkan sebagai haid. Jelas kan? Okey, habis. Uh, ni di antara ibarat hak yang payah. Jadi panjang sikit, kena hura. Minta maaf banyaklah. Uh, hak sebahagian daripada para asatirah, hak yang ikut. Jadi anda terpaksa kena hura panjang kerana ada juga hak yang ikut kita ni, hak yang... Maksudnya hak yang pendah dah sebab ada kabar kepada Ustaz Abdul Hakim Uthman sebaiknya daurah ni dikhususkan kepada orang hak yang ada asas dah berkenaan dengan haid. Ada asas dah. Tapi ada juga orang yang ada asas dah tapi dok tidak mendalami sedalam-dalamnya. Kalau Dr. Syamsiah tu memang pakarlah. Ustazah Farah, isteri Ustaz Hakim pun antara orang hak yang pandahlah. Ha, sebagai contoh, ada lagi hak yang pandai-pandai yang lain. Ha, jadi, tapi kita nak raihkan kepada orang hak yang uh, mak maksudnya hak yang uh, belum lagi uh, walaupun ada asah dah, tapi belum lagi mahir. Jadi, kita kena hurga panjang sikit. Macam mana? Ha? Je dah, <coughs> sikit je. Dapat apa-apa baris je. Tapi sebenarnya Allah Rabbi. Ha, panjang hurga yang ni. Siapa ke contoh pun belik kali. Belik seri contoh. <coughs> contoh kita buat belik seri. Baik. Uh, Setengahnya katanya wa aqalluhu zamanan yaumun wa lailah ay miqdaru yaumin wa lailah. Qala syarih muttasilan kama yu'khadhu min mas'alatin min mas'alatin min mas'alatin ta'ti akhir al-bab. Uh, jadi untuk hari ni saya kena berhenti sini dulu sebab ada ana ada daurah pula uh, daurah uh, kitab uh, Arisalah al Al-Jami'ah ah. uh, anjuran daripada madrasah di Perak. Uh, ni sambung lalu ya, pukul 8. Lihat ni pendek je. Sambung lalu. Makan kita makan kediang lah. Makan kediang. Kira pakai niat puasa hari ni. So. <laughs> Surah satu lagi ni. jamiah. Jadi untuk hari ni kita berhenti sini dulu. InsyaAllah kita berdoa kepada Allah. Agar Allah subhanahu wa ta'ala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada pagi yang mulia ini. Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala mengurniakan kepada kita keikhlasan dalam perkataan kita dan perbuatan kita. Allah subhanahu wa ta'ala a'la wa adam اللهم حققنا باتباع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا، اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين. وإياكم جميعا.